Bai, apa bai? Pejat. Aduh. Jangan main. Bai, awak ambil dia tu. Rumah tercabut bai. Ha? Ya, ya. Burung tadi yo. Tak. Dia lagi wei. Tak apa, dia main pasal air jalan ke kanan. Ah, jadi dia tu. Keluar lagi baik-baik. Letak lagi baik. Tak ketah baik. Main je lah baik. Ni pakai apa? Pinang. Sikir dah, sikir baik. Satu. Big one. Ini kalau kena, ya, naik baru pegang. Dia ni kalau kena kurang-kurang duri 30 minit. Ini ah. Hey, kau dah on dah baik. Kopi, tak kan? Ha, okey. Tak ada. Tak kering kawan. Bangkanya pasal lah. Ilfa. First baker ni. Easy plank kau pakai? Okey. Zitek ke? Habis lah, dia meninggal lah. Ini keras yang nak mampus ya. Kalau ada rock sini. Oh, ini macam ikan gini ya. Oh, betul lah ikan di depan lah. Ke kanan. Okey, baik. Saya matikan dulu, baik. Okey. Ya, baik. Bang, tolong dia bang, tolong dia bang. Boleh. Dua orang tarik. Jangan tarik ikut dia. Jaga bang. Tamu pinggang bang. Tad. Itu dia. Lagi bang. Dia pandai ya. Wah ni gangster, ni. Sense up.
Bye, mata kain dah terbuka, bye. Boleh tahan juga. Berapa gini, bye? 30. Kasih dia gila. Dah keluar. Oi. Okey, bye. Esa. Ready go. Lama sikit, bye. Ha. Bye, naikkan sikit. Naikkan sikit. Ha, okey. Okey, cantik. Okey. Okey, terima kasih. Okey, ada order 3 hari main-main dulu, bye. Kasih dia penat. Terima kasih. Okay, bye. Bye. Nombor berapa, bye? 4.